Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini kita akan mempelajari matematik KSSM Tingkatan 4, bab 8 Sukatan Serakan Data Tak Terkumpul. Kita akan membincangkan standard kandungan 8.2 Sukatan Serakan dan standard pembelajaran 8.2.3 membina dan mentafsir plot kotak bagi suatu set data tak terkumpul. Kita boleh rujuk buku teks pada muka surat 226 sehingga 227. Baiklah kali ini kita akan lihat plot kotak. Sebelum ini kita telah pun mengetahui tentang perkara-perkara berikut. Yang pertamanya adalah nilai minimum, kemudian nilai maksimum, kemudian median, seterusnya adalah kuartil pertama dan yang terakhir adalah kuartil ketiga. Kita telah pun mengetahui kelima-lima nilai ini. Jadi kita lihat satu contoh set data seperti ini. Sekarang kita akan cari kelima-lima nilai ini di dalam set data kita. Yang pertama sekali adalah nilai minimum. Di sini kita dapati nilainya adalah 2. Kemudian nilai maksimum pula adalah 12. Seterusnya kita cari median iaitu nilai yang berada di tengah-tengah. Kita lihat di sini apabila kita buat pengiraan, nilai median kita adalah 8. Kemudian kita akan cari pula kuartil pertama iaitu yang berada di sebelah kiri median. Dan kita dapati nilainya adalah 5. Kemudian kuartil yang ketiga di sebelah kanan median. Kita dapati nilainya adalah 10. Baiklah, plot kotak maksudnya kita akan plotkan ke 55 nilai ini di dalam satu garis nombor. Jadi kita akan buat satu garis nombor di sini. Kemudian kita akan labelkan garis nombor ini dengan nilai-nilai yang ada di dalam data kita. Di sini kita mulakan dengan satu dan berakhir dengan tiga belas. Kemudian kita akan plotkan ke lima-lima nilai ini. Kita lihat nilai minimum iaitu dua. Kemudian nilai maksimum adalah dua belas. Kemudian kita lihat pula median, lapan. Kemudian kuarter pertama Q1 5 dan juga kuarter ketiga iaitu Q3 adalah 10. Jadi di sini apabila kita telah plot, kita akan buat kotak sebab namanya pun plot kotak. Kita plot dan kita buat kotak. Macam mana kita nak membina kotak? Kita akan buat garis pada Q1 kita, pada median dan juga Q3. Kemudian di sini kita akan lukis kotak seterusnya untuk nilai minimum dan nilai maksimum pula kita akan buat apa di sini kita akan garis seperti ini maka inilah yang dinamakannya sebagai plot kotak kalau kita lihat plot kotak ini rupanya adalah seakan-akan seperti sebuah perintang jadi plot kotak ini secara umumnya adalah bentuknya seperti ini kita ada nilai minimum kita ada kuartil pertama kita ada median, kita ada kuartil ketiga dan kita ada nilai maksimum. Kemudian dari segi tafsiran, kalau kita lihat plot kotak ini, kita boleh mencari julat antara kuartil. Kita ambil Q3, kita tolakkan dengan Q1. Dan dalam masa yang sama juga, kita juga boleh mendapatkan julat. Kita ambil nilai maksimum dan ditolakkan dengan nilai minimum. Baiklah, peluk kotak ini sebenarnya terdapat tiga bentuk, tiga keadaan peluk kotak. Ini bentuk yang pertama, kemudian bentuk yang kedua dan ini adalah bentuk yang ketiga. Jadi, bolehkah uh, kamu semua bezakan apakah perbezaan di antara bentuk satu, bentuk dua dan bentuk tiga ini? Ya, bezanya adalah terletak pada nilai median. Kalau kita lihat, bentuk pertama mediannya berada di tengah-tengah antara Q1 dan Q3. Kemudian dalam bentuk dua, kita dapati nilai mediannya berada di sebelah kiri iaitu berhampiran dengan Q1 dan berjauhan dengan Q3. Kemudian bentuk yang ketiga pula, nilai M dia, nilai median dia berada berdekatan dengan Q3 dan berjauhan dengan Q1 ketiga-tiga bentuk ini terhasil daripada set data yang berbeza-beza. Baiklah, seterusnya mari kita lihat contoh soalan bagaimana untuk mentafsir plot kotak. Soalan ini diambil dari contoh 12 muka surat 227 buku teks. Di sini diberi dua plot kotak iaitu plot kotak A dan juga plot kotak B. Bagi setiap plot kotak, nyatakan nilai-nilai ini. Jadi, kita akan lihat sebelah menyebelah antara plot kotak A dan juga plot kotak B. Yang pertama adalah nilai median. Kita tengok pada plot kotak A, nilai mediannya adalah berada di sini. Dan kita akan baca grid segi 4 pada kertas graf ini dan nilainya adalah 52. Kemudian terlihat pula plot kotak B, nilai mediannya di sini adalah 11. Seterusnya terlihat nilai kedua iaitu kuartil pertama untuk plot kotak A dia berada di sini. Jadi nilainya adalah 35. Kemudian untuk plot kotak B dia berada di sini. Itu nilainya adalah 5. Kemudian nilai yang ketiga adalah kuartil ketiga untuk plot kotak A. Kuartil ketiga berada di sini dan nilainya adalah 64. Kemudian untuk plot kotak B dia berada di sini. Itu nilainya adalah 21. Seterusnya Julat antara kuartil. Julat antara kuartil kita ambil kuartil ketiga tolak kuartil pertama dan jawapannya adalah 29. Manakala untuk plot kotak B 21 kita akan tolak dengan 5 dan julat antara kuartilnya adalah 16. Seterusnya kita cari pula nilai minimum untuk plot kotak A. Nilai minimumnya berada di sini dan nilainya adalah 18. Kemudian untuk plot kotak B, nilai minimumnya berada di sini dan nilainya adalah sifar. Seterusnya, kita cari pula nilai maksimum. Nilai maksimum untuk plot kotak A berada di sini iaitu 80 dan nilai maksimum untuk plot kotak B berada di sini nilainya 35. Dan seterusnya, kita cari pula julat. Julat adalah cerapan maksimum tolak dengan cerapan minimum. Di sini kita untuk plot kotak A, kita akan ambil 80, ditolakkan dengan 18, kita akan dapat 62. Manakala untuk plot kotak B, nilai maksimumnya 35 dan ditolakkan dengan sifar dan jawapannya adalah 35. Jadi itulah cara untuk kita mentafsir plot kotak. Itu saja untuk perbincangan kita pada kali ini. Untuk menguji pemahaman bolehlah menjawab latihan dalam buku teks Praktis Kendiri 8.2C muka surat 227. Sekian, terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi dalam video yang akan datang.